Okey, hari ini kita sambung. Okey, yang chapter kita baru kita akan discuss untuk statistical probability. Okey, untuk statistical probability yang dibincangkan ni lebih kepada untuk Z test, standardized normal Z test. Okey, untuk standardized normal Z test ni dia dia sebenarnya kita boleh bergantung kepada dua jenis lah sama ada kita nak menggunakan daripada buku statistical table ataupun kita boleh guna yang kalkulator. Okey, yang ni saya akan tunjuklah dalam chapter dalam chapter ni. Okey, yang buku statistical table ni macam yang ni lah yang saya maksudkan di sini. Okey, yang macam ini. Yang ni tak adalah sebenarnya. Kalau final exam pun, kalau kita buat face to face learning pun kita hanya akan ambil beberapa page sahaja daripada buku ni. Okey. Jadi untuk understand, okay, jadi by the end of this chapter, you should be able to understand the statistical probability. Okey, jadi statistical probability ni sebenarnya memang kita akan guna dalam realiti pun dalam aplikasi dalam kehidupan pun memang kita guna sebab melalui probability lah kita boleh tahu berapakah chance uh, sebab probability ni selalunya berkaitan dengan chance chances ataupun failure okay, kita nak tahu katakanlah pada hari keesokan okay, berdasarkan indikator yang digunakan ni adakah esok ni cuaca akan hujan ataupun tak hujan. Kalau katakanlah kita akan dapat probability di antara 50%. Mengatakan hujan, maksudnya itu adalah probability ataupun kebarangkalian. kita nak tahu berapakah kebarangkalian esok akan hujan. Okey, maknanya kita boleh menggunakan statistika yang probability ni. Cumanya untuk statistika probability ni sebenarnya luas. Kita boleh guna beberapa method contohnya kita boleh guna binomial distribution, poisson, t, f test dan juga z. Tapi yang untuk silibus kali ni kita hanya beri tumpuan hanya untuk z score. Jadi dalam mana-mana distribution yang ada dalam statistik ni z score lah yang paling uh, yang paling paling tepat, okay paling accurate. Okay, dari segi sebab dia lebih kepada comply untuk semua uh, untuk semua dari segi konsistensi lah. ya okay, konsistensi distribution. Jadi untuk z score ni understand normal distribution ni merujuk kepada bell shape. Okey ini adalah bell shape. Ya okay, ini adalah bell shape. Okey bell shape ni kita nak tahu berapa uh, kita nak tahu sejauh manakah data kita ni normal ke tak normal. Macam yang sebelum ni lah yang kita pernah diskah. Kalau yang positif skew dia akan ha, pada sini. Dan lepas tu kalau negatif skew dia ke arah sini. Jadi okay, ada dia bukan lengkok pada tengah. Yang ni lengkok pada tengah menunjukkan data itu normal. Dan sebelum ni kita cuma kenal pasti macam mana nak determine whether data kita ni normal atau tak normal. Kita bergantung kepada nilai mean, median dan mode. Okay, kalau nilai mean equal with median, with equal with mode, kita kata data tu normal. Okay, tapi kita kena faham dari segi kefungsiannya dan apakah problemnya. Kalau data kita tak normal, kita tak boleh proceed untuk buat calculation bagi Z-score. Tapi kalau data tu normal, kita boleh proceed untuk guna Z ataupun T. Okay, di antara Z dengan T, T, T Z lebih dominan lah. Sebab Z dia buat dia sesuai digunakan untuk sampel yang lebih besar. Sekarang ni pun kita IR 4.0 kan. Jadi bila IR40 ni maksudnya kita menggunakan data yang besar big data. Sekarang pun kerajaan pun telah mewujudkan satu profession baru iaitu data scientist. Di mana data scientist ni sangat uh, pakar dalam bidang statistik dan juga untuk bidang IT, bidang komputeran. Sebab daripada bidang statistician lah dia orang boleh organize data yang banyak-banyak berjuta-juta data, contohnya data LHDN pembayar cukai kita dia rakyat Malaysia ni pun kita ada 32 juta. Jadi kita nak tahu daripada setiap individu ni dia ada akaun dia masing-masing ada yang menggunakan akaun CIMB lah, Bank Islam lah, lepas tu dari segi cukai nu cukai sini apa tu akaun saving uh, yang lain, apa tu pelaburan saham. Jadi benda-benda ni dia ada bila dalam data LHDN tu bila kita klik je pada nama individu tu dia ada ada list beberapa uh, profile tentang tentang responden tu lah. Okay, jadi bila data yang sesuai tu lebih sesuai untuk Z score lah. Kali yang T ni dia sah hanya sesuai untuk yang sampel yang lebih sedikit. Okay, lepas tu kita ada buat comparison di antara Z score. Okay, sebenarnya Z score ni kita dia boleh bantu researcher untuk buat kebarang kalian. Nak tahu adakah kalau katakanlah kita nak buat comparison antara Ali dan Aminah dari segi pemarkahan final exam. Okey, jadi kita boleh compare antara Ali dan Aminah ni, memang kita boleh compare melalui markah, uh, markah financial macam yang, uh, apa macamnya apa, uh, kalau bisnes statistik katakanlah Ali dapat 80, okay, Aminah dapat 82. Okey, tapi kalian yang tu berdasarkan daripada uh, comparison markah, tapi kalau katakanlah kalau kata -kala kita nak compare, kalau Z-score ni, dia, dia juga ada untuk standard error. Maknanya comparison yang dibuat tu lebih menyeluruh. Kalau kita tengok yang sebelum ni, kita lebih kepada percentage saja. Tapi kalau, untuk probability ni, dia ada juga standard error. Okey, sebabnya Z-score ni dia sebenarnya bukannya untuk... Uh, Okey, nanti kita tengoklah daripada macam mana apa yang dimaksudkan dengan Z-score ni. Okey, yang seterusnya. Okey, what are Z-score? Okey, Z-score measure exactly how many standard deviation above or below the mean a data point is. Okay, here's the formula for calculating a z-score. Okay, ini adalah formula, formula untuk dapatkan nilai z-score. Okay, z-score ataupun z-test. Okay, yang S yang dimasukkan di sini adalah observe value. Okay, observe value. Ataupun observation. Okay, yang ni adalah population mean. Okay, yang ni adalah standard deviation. Okay, standard deviation. Kan okay, sebelum ni kita dah belajar lah macam mana kita nak dapatkan dari segi mean, median, mode. Lepas tu kita sama lagi next chapter untuk uh, variance, standard deviation. Nah, lepas tu ada pula untuk sample lain, population lain. Lepas tu untuk group dan ungroup pun lain. Jadi semuanya, okey. Jadi semua yang kita belajar how to get the population mean, variance, standard deviation tu kita dah belajar daripada previous chapter. Cumanya bila Z-score ni, dia merangkumi antara keseluruhan kan Dari segi observed value Kita ada untuk population mean Lepas tu ada juga untuk standard deviation Sebab tu lah penting yang kita belajar Dari segi pengenalan awal tu Kita kenal dulu how to get the mean How to get the median and also the variance Okay, yang ini adalah standard deviation Okay, kalau katakanlah yang ni Katakanlah kita dapat nilai X Okay, yang ni kita tengok pada example sebelum selepas ni lah. Okay, ni example one. The grade on a history midterm at Elmen. Okay, Elmen have a mean of popula population mean with 85 and a standard deviation of 2. Michael score thesis on the exam. Okay, jadi sekarang ni kita diminta untuk dapatkan uh, Z. Okay, katakanlah ni example untukkan Z. Okay, jadi sekarang ni X Okay, x dalam kes ni adalah 86. Michael score 86 dalam exam dia. Maksudnya 86 tu can substitute with x lah. 86 minus standard mean adalah 85. Okay, 85 bahagi dengan standard deviation tu. Okay, sekarang ni awak akan dapat nilai 0.5. Okay, maksudnya z kita akan dapat 0.5. Okay, untuk calculation z score ni sebenarnya simple sahajalah. Okay, untuk next example. Okay, the grades on a geometry midterm at element have a mean of 82 and a standard deviation of 4. Michael score 74. Okay, jadi kalau z, berapa dapat nilai z? 74 tolak 82 bahagi dengan 4. Okay, berapa awak dapat? Nah, cuba tengok kalkulator berapa dapat? Negatif 2. Ha? Berapa? Neg negative 2 sir. Okay, negatif 2. Okay, Z equal to negatif 2. Okay, sekarang ni awak baru dapat untuk nilai Z. Belum lagi dapat nilai probability. Okay, nilai probability tu macam yang tadilah kita akan refer kepada kalkulator dan juga buku statistika table. Yang ni baru untuk formula bagi how to get the value of Z. Okay, yang ni simple lah. Okay, sekarang ni untuk normal distribution macam saya explain tadi lah. Kalau normal macam ni, salahnya untuk two-tail ataupun non-directional test. Kalau yang one-tail ni, one-tail ni dia refer untuk, uh, one-tail dia refer hanya ada region satu sahaja. Region of rejection tu hanya ada satu sahaja. Ok, kalau yang 2-10 dia ada pada dua-dua belah. Ok, pada kanan ada, pada kiri pun ada. Yang region of rejection. Okay, yang ni uh, kita akan guna, kita akan belajar lebih lanjut lah dalam hypothesis testing nanti. Okay, untuk standard normal Z distribution ni. okay, yang ni kalau sebenarnya untuk four positive value, dia ada dua jenis. Satu untuk four positive value, satu lagi untuk negative value. Okay, sebenarnya kita uh, boleh refer dari segi diagram yang kita boleh buat. Okay, yang ni adalah rules. Okay, ini adalah rules. Rule. Kalau katakanlah awak dapat nilai probability Z greater than 0. Okay, jadi nilai dia dapat 0.5 lah. Okey, macam mana kita nak tengok uh, nak dapatkan nilai menggunakan calculator. Okay, ada calculator. Okay, yang ni. Okay, sekarang ni awak tekan mod dua kali mod ni mod calculator ni tekan dua kali satu dua okay, sekarang ni awak akan dapat nilai SD SD uh, REG base betul kan jadi awak klik pada SD satu kalau satu masuk kena tekan press button satu lah satu Okay. sekarang ni lepas tu awak tekan pula pada shift shift tekan shift lepas tu tekan nombor tiga Okay, shift tekan nombor tiga. Jadi, awak akan dapat ni lah. PQR, betul? Okay, PQR. Okay, jadi awak tengok pada anak panah ni. Kalau yang, yang greater than merujuk kepada tiga lah, right. Right, tu tiga. Jadi, awak tekan lah button nombor tiga. Okay, jadi awak pun boleh masukkan value. Sekarang ni R kurungan. Jadi, awak masukkan value kosong. Sebab tu sekarang kosong. Klik kosong. Tekan button kosong. Lepas tu terus equal. Okey, jadi awak akan dapat nilai 0.5. Okey, betul? Okey, cuba awak proses pula katakanlah Z ni. Okey, P Z greater than uh, 0.3. Okey, 0.3. Okey, berapa awak dapat nilai ni? Ha, uh, cuba buat. 0.3. Z greater than 0.3. Berapa awak dapat nilai tu? Ha, 0.38209. Betul. 0.38209. Okey, yang ni kita kali kita ikut cara dari segi uh, calculator lah. Kalau katakanlah nak ikut daripada yang buku, yang statistical table. Okey, dekat statistical table ni. saya ada letak pada slide akhir. Okey, sekarang ni kalau katakanlah 0.0.0 z greater than 0. Okey, sini. Yang ni tengok, 0.0. Ni 0.0 sini 00. Okey, maksudnya 0.000 lah. Jadi kita akan dapat nilai 0.5. Okey, sama. Kalau katakanlah tadi, ada example yang saya bagi tadi, 0.3. 0.3 kat mana? Okey, sini. Jadi dapat nilai 0.3821. Kalau kalkulator dia akan bagi dalam bentuk 5 decimal place lah 0.38209. Tapi dalam table ni dia bagi hanya sehingga 4 decimal place. Okey ada 0.3821 sebenarnya samalah. Kalau dia bundarkan. Okey kalau katakanlah buat nilai katakanlah P Z greater than 0.45 Okay, cuba tengok. Kalau kalkulator berapa awak dapat? Kalau guna kalkulator berapa awak dapat nilai 0.45? It's okay, 0.45. Okay, kalau guna kalkulator awak akan dapat berapa nilai? Okey, 0.32636. Okey. Cuba kalau kita tengok pada table, 0.45. Okey, sini 0.4. 5 tu kita tengok pada yang atas ni. Okay, yang first decimal, first figure ni selepas decimal, kita tengok sini lah. Pada next value dia pada atas ni. Okay, 0.4 jadi 0.45. Okay, sinilah maksudnya. Okay, 0.3264. Okay, sama lah. Yang ni 0.32636. Kalau dia bundarkan tu dapat 0.3264. Okay, boleh. Boleh faham eh? Kalau 0.47 maksudnya pada sinilah. lah. Okey 0.47 0.3192. Tak dapat 0.83. Okey maksudnya 0.2033. Okey yang ni kalau macam mana kita nak baca table ni. Okey. Okey jadi a uh, okey kalau yang jadi dah fahamlah macam mana nak beza ke antara yang calculator dengan uh, statistical data berdak Okey identify okay lah. Okay sekarang ni p uh, z greater than a. Okay a ni adalah merujuk kepada nilai lah observed value. Okey. jadi kalau dapat 0.3 macam tak dia lah. Okay p z greater than 0.3 awak akan dapat nilai 0.38 38209. Okey, yang ni example yang saya tunjuk ni example untuk yang nombor 2 ni lah. Kalau katakanlah untuk nombor tiga ni, kita ada value zero. Okay, both ni semua ni adalah example untuk four positive value ni. Ni semua untuk positive value. Okay, sekarang kalau kalau ni kosong, katakanlah A ni dapat kosong point tiga. Okay, jadi formula dia, bila macam ni, maksudnya PZ grade di split PZ greater than zero minus PZ greater than A. Okey, faham. Katakanlah A tu 0.3. Okey, Z greater than 0 awak dah dapat nilai 0.5. 0.5. Okey, kalau tolak dengan Z greater than A, berapa 0.3 tadi? Dapat 0.38209. Okey, 0, jadi 0.5 tolak 0.38209. Jadi, awak akan okay, dapat nilai 0.... Satu, satu, tujuh, sembilan, satu. Okey, yang inilah formula dia. Bukan formula dia macam hmm, syarat kalau katakanlah uh, lukis apa yang bell shape ni. Okey, yang bell shape ni. Jika okay, kala kalau lukis bell shape. Uh, okay, kalau yang uh, double value tu. Okey, mula katakanlah saya tunjuk yang ni. Yang single value saja Katakanlah nilai P. Okey, nilai P. Okey, Z z greater than z greater than 1.2 okey 1.2 okey kalau kita nak lukis yang bell shape ni kita lukis bell shape ni okey ni tak betul bell shape ni okey 1.2 Okay, sekarang ni tengah-tengah ni kosong. Okay, tengah-tengah ni kosong. Okay, jadi kalau 1.2 dia maksudnya sini. Katakanlah 1.2 dekat sini. Contohlah 1.2. Okay, jadi maksudnya kalau greater than 1.2 mana pada pada sinilah greater than pada 1.2 ini s okay ini y greater than pada y tu maksudnya region of rejection tu dekat sini area ni ah ha, dekat ni jadi kalau kita nak buang ini mana kalau kita nak buang yang ni kita cuma nak dapatkan probability yang ni sahaja, tak apalah kita boleh terus direct dapat jawapan lah kalau z greater than 1.2 Berapa awak dapat nilai kalau Z greater than 1.2? Sama dengan step tadi. Okay, 1.2. Awak akan dapat nilai 0.1557. Maksudnya, yang the rest ni adalah 0.11507. Okay, yang ni. Sebab yang ni, yang shaded region tu yang kita tak nak ni. Okay, yang Z greater than 1.2 tu yang selebihnya. Maknanya kita yang ni, yang balance ni hanya 0.11507. Okay, kalau katakanlah dapat nilai P. Uh, P Z Z less than okay, Z less than 1.2 okay, Z less than 1.2 okay, Jadi kalau lukis bell shape ni Kalau lukis bell shape Ok, okay Sekarang ni Kosong Ok 1.2 Ni positif kan Okay, sekarang ni less than 1.2. Kalau less than ni maknanya ke belakang lah. Maknanya region of rejection ni belakang ni. Haa, okay. Betul? Jadi, kalau kita nak dapat nilai yang selebihnya sini ni. Kalau kita nak dapat nilai sini kan kita saya beritahu yang probability total semua sekali adalah 1. Jadi, 1 tolaklah P. Z yang ni kita nak yang ni kita nak nilai 1.2 dan ke atas yang yang selebihnya. Sebab yang ni kita tak nak. Maknanya yang selebihnya greater than lah. Jadi Z greater than 1.2. Okey, jadi awak dapatlah nilai untuk yang ni sahaja. Jadi contoh daripada bell shape ni, awak boleh ikut daripada formula ni lah yang ni. Ha, ni. Sama. Yang satu tolak Z greater than A. Okey, sama dalam kes ni. Okey, kalau... Ha, ha, kalau siapa-siapa tak ingat nak ikut cara daripada yang bell shape ni pun boleh lah. Dia okay, boleh. Okey, tapi kalau memandangkan sebab kita pun online, open book ialah kan. Open slide pun boleh ni. Ah tengok, kalau ada ZA sini, kalau yang dua-duanya positif, macam mana bila kita nak kira? Sebabnya semua kena greater than. Okay, semua jadi upper tail. Sebabnya kita guna table pun upper tail. Okay, kalau kita gunanya table standardized normal pun kita gunanya ni upper tail area on upper tail on the normal distribution. Maksudnya kita akan guna greater than. Okey, maknanya nanti pun memang awak akan guna greater than sahaja untuk tekan ke tu. Ha, kalau yang less than tu maknanya sama ada kena 1 minus yang ni lah. Kalau yang less than ni mana? 1 minus yang ni untuk dapatkan nilai. Okey, kalau yang negative value sama juga. Hmm. Okey, kalau katalah negative value. Okay, Z less than negative A. Okay, dia akan sama juga dengan PZ Z greater than A. Kalau awak lukis pada bell shape. Okay, lukis bell shape ni. Okay, sekarang ni kosong. Okay, sekarang ni uh, katakanlah negatif 1.2. Okay, negatif 1.2. Kalau negatif dekat area ni lah katakanlah negatif 1.2. Okay, yang ni untuk region yang negatif, yang ni positif lah. Kat sekarang ni dia kata negatif A. Less than negatif A. Kalau less than negatif A, yang ni lah less than. Okay, mak maksudnya kita tak nak yang ni. Kita tak nak ni. Kita jadi nak yang selebihnya. Jadi kita boleh buat 1 minus P Z greater than A. Okay, kalau yang negatif ni sebenarnya dia boleh jadi macam ni. Dia akan jadi equal with 1.2. Okay, kalau senang nak ingat lah. Dia akan jadi 1.2. Yang negatif dekat 1.2 pada single ni dia akan jadi 1.2 dekat ni lah. Kalau kita lukis bell shape. Kalau tak faham lukis bell shape ni ingat ni je lah. Ha. Okay boleh. Oh, ingat step ni je. Ya? Ha. Yang ni. Yang ni jawapan akhirnya. Ha, okey okay. kita tengok pada example seterusnya. okey If the continuous random variable Z has a standard normal distribution. Find the probability value. okey yang Z greater than zero tadi, dapatlah 0 tadi awak dah dapat lah nilai 0.5. Ok, 0.5. Okey, kalau katakanlah yang ni. Example yang ni. P, Z. Okey, ni 0.4. 0 Okey, kalau awak tengok sini, dua-dua adalah nilai positif. Kalau nilai positif, awak tengok pada 4 positive value. Okey, yang ni lah. Okey, jadi maksudnya Z greater than O, 0 tolak dengan Z greater than A. Okey, maksudnya dekat ni, apa ambil lah P, Z greater than 0, tolak P, z greater than 0.14. Okey, cuba awak solvekan berapa awak dapat. Yang ni awak dah dapatlah 0.5. Okey, tolak 0.14. Okey, 0.14. Okey, 0.14. Jadi awak dapat 0. 0. 4. 4. 4. 3. 3. Kalau ikut daripada statistical table pun samalah result dia. 0.5 tolak 0.43 dapatlah 0.05667. Ah, ha. kalau guna yang statistical table untuk Z 0.14 pun sama. Okey, cuba yang cuba yang C. Berapa awak dapat untuk yang C ni? Cuba buat untuk yang C. Berapa awak dapat? Okey, yang sini berapa dapat? Okey, betul. Dapat 0.48. 4838 betul lah tu 0.4838 okey kalau pula tulis dalam bentuk uh, for decimal places lah yang paling tu ha. Yang tulis panjang. Oh, Okey. Tapi yang recommended saya guna guna for decimal places lah. Okey, kalau katakanlah ada soalan macam ni P KP okay, Z equal with 2.14. Okey ha. Kalau dapat result kalau adalah soalan macam ni P Z equal to 2.14. Okey, dia jawapan dia tak adalah jawapan dia kosong sebabnya untuk random set ni dia kena greater than sahaja greater than dengan less than Okay, kalau ada soalan dia bagi PZ equal with 2.14 ke, equal with 1.6 ke, equal 0.3 ke, maksudnya jawapan akhirnya adalah kosong. Sebab Z ni adalah continuous random variable. Dia continuous. Dia continuous random terus ya lah, continuous maksud dia kena greater than ataupun less than sahaja dia tak boleh jadi equal okey boleh faham okey kalau untuk okey yang ni pula a uh, formula bagi yang ada positif dengan negatif value okey yang ni positif yang ni negatif value okey yang ni cara dia lah mana kena soft dia macam ni okey okey boleh ikut ah eh? ni berapa lama 1 oh, minit eh Okey, apa ha. Okey, ni dah 25 minit dah. Okey. Yang ni kalau negatif dengan positive value awak boleh guna cara step macam ni lah. Okey. Okey, katakanlah awak dapat P. P yang ni a uh, negatif 0.2. Okey, less than Z A tu adalah 0.6 contoh. 0.6. Okey, jadi cara nak softkan dia maksudnya 1 tolak p okay. Z greater than B. Okay. Yang ni lah. okey z 0.2 eh z greater than 0.2 minus dengan p z greater than 0.6 okey jadi aku boleh lah solvekan dia berapa dapat nilai tu okay. sama samalah yang ni yang pentingnya yang ni okey kalau kalau ikutkan Soalan final boleh lah. Kita nak lukis yang bell shape, bell shape. Tapi sekarang ni sebabnya online nak lukis pun tak boleh. Tak ha, susah. Itu saya ada buat soalan untuk kelas mana saya try to so lukis. Ha, hilang dia lukisan dia tu. Jadi hmm, tak payahlah. Kalau main hilang-hilang dia ni tak cuba-cuba pakai saya boleh cari. Hmm. Okay. Jadi... Okay, seterusnya. Okay, let S be a continuous random variable that is normally distributed. Okay, yang ni merujuk kepada Z score lah ataupun Z test with mean 25 and standard deviation 4. Okay, dalam kes ni. Okay, kali-kali dalam kes ni, okay, find the probability untuk A ni. Okay, yang ni aku kena find. Okay, sekarang ni dia bagi untuk S, bukan Z ni. Yang ni X. Ok, yang ni X. Kalau yang tadi, yang probability tu adalah untuk Z. okay, pasang tak? Yang ni untuk Z. Ok, yang X tadi tu adalah observe value. Yang X tu adalah observe value. Yang ni baru observe. Sekarang ni dia minta kita untuk find the normality distributed. Jadi, maksudnya kita kena letak Z lah. Kena replace Z. okay, X tu ada berapa? 25. Okey, guna formula tadi x minus dengan mu bahagi dengan standard deviation yang nilai untuk z tu. Okey, jadi z ni sekarang ni kita dapat 25 s minus dengan mu adalah min 25 okey, bahagi dengan standard deviation 4. Okey, jadi yang ni. Okey, lepas tu untuk ni pun sama 32 tolak dengan min 25 bahagi dengan standard deviation 4 okey aku pun dapatlah jadi sekarang ni p untuk z probability yang sebenarnya aku akan dapat nilai a uh, yang ni kosong lah 25 tak 25 kosong kosong z less than 32 minus 25 divide by 4 aku akan dapat nilai 1.75 okey jadi barulah aku boleh dapatkan nilai untuk probability Okay, masuk dalam kes ni maksudnya okay, semua ni both tu adalah positif lah. Z greater than 0 minus P Z greater than 1.75. Okay, jadi apa dapatlah nilai? Berapa awak dapat? Okay, 0.5 Z tu tolak dengan Z greater than 1.75. Berapa? Okay, 1.75. Okay, awak dapat 0.0. 0.4006. Jadi apa tolak lah. 0.5 tolak tu dapat lah jawapan dia. 0.4599. Okay, tadi ada yang jawab dia. 0.4599 kan? Ha. Okay, betul lah tu. Okay, boleh. Jadi kesimpulan ni, bila awak dapat soalan macam ni, jangan, jangan kelojoh sangat. mentah 25. Okay, terus. Terus pergi cari calculator, tekan cari nombor 25 lah. Memang tak akan dapat lah nombor 25 ni. Sebab dia nilai dia, kalau untuk Z pun, paling tinggi pun 0.5, 0.7, ok. Ada dah. Ni, jadi, awak kena find dulu. Tolak dulu, jangan kelojoh sangat. Sebab yang bagi ni dah bentuk S, belum lagi Z. Kalau kata kalau awak pergi cari 25, tengok pada te, uh, statistical table. Ok, kalau 25... Okay, yang 25. Okay, yang cari 25 memang tak ada lah sebab dia paling sini pun paling tinggi lah. Okay, 4. 4.0 yang paling tinggi. Um. Lepas mula, kata, S sir, ya, Tak cukup ni table tu. <laughs> okay, lah. padahal kita silap tengok. Okay. Okay, boleh ikut, kan? Eh? Okay, yang ni pun samalah. Okay, yang ni pun kalau ni, okay, S maksudnya 15 tolak 25 bahagi dengan 4. Pastu cari. Ha okey. Okey, dalam case ni kadang-kadang soalan pun dia boleh bagi dalam bentuk macam ni. Okay, if x N tu merujuk kepada z. Z. Yang 200 ni adalah nilai mean. Population mean. Yang 36 ni adalah nilai variance. Okey. Jadi, find the probability value dia bagi macam ni maksudnya awak kena buat P sama jugalah step macam tadi. Okay, X 180, 180, tolak dengan 200. Okay, inilah Z. Okay, Z greater than, silap. Okay, P. Z greater than 180 minus 200. Okay, bahagi dengan standard deviation. Okay, sekarang ni varian 36. Jadi bila square root 39 tu kita akan dapat 6. Okey, jadi apa pun dapatlah jawapan akhir ni untuk P berapa? Z greater than berapa ni? Uh, A 3.33. Okey, kalau yang ni Okey, kalau yang ni kalau negative value, cuba awak tengok balik pada CV tadi negatif. Okey, kalau yang negatif ni sama macam ni. Okey, negative greater than. Okay, sama. Negatif greater than. Jadi, awak boleh guna strip yang, uh, yang tadi lah. Yang ni negatif, okay, samalah, Greater than. Baik, mana? Okay, awak pun dapatkan nilai ni. P, Z greater than, sama sama antara. Uh, P, Z greater than 3.33, berapa awak dapat nilai? Okay, 3, 3, 3 point, 3, 3, 3, 3. Okay, awak akan dapat nilai 0 point. Okay, 0 point, 0, 0, 43 Okey boleh. Equals okay, to 0.0043. Okay, ni greater than less than nak greater than less than. Okey ha ni greater than okey ni. Aku boleh guna yang ni ha. Okey, jadi dak paling 1 tolak ni lah. Okey. Okey, jadi awak dapat 1 tolak sifir satu tolak tadi lah. 1 tolak 0.433 tadi. 1 tolak 0.433 tadi tu akan dapat akhir sekali 0.9996. Okey, boleh? Maknanya nak, nanti tak kena tengok sini lah. Pada sini. Ha. Okey, pada yang ni. Awak kena tengok betul-betul lah pada ni. Okey, yang ni. Okay, yang ni. Yang ni ha. Okey, boleh? Okay, ada lagi. ah, uh, okay, dia berapa minit lah ni? Tiga-tiga nah, minit lah. Okay, larak lagi lah ni. Boleh ikut lagi lah. Boleh ikut lagi kan lah ni? Ke penak lah? Ha? Boleh tak? Dah habis banyak lagi lah. Sekejap eh, nak tengok. Sebab minggu lepas tak ada kelas Lah jadi nak terkejar-kejar sikit eh. Okay, boleh lah. Sikit, okay. sikit lagi. Okay. Sekarang ni, okay. Yang ni pula soalan macam ni. Okay, find A. Okay, sekarang ni P, Z greater than A baru dapat nilai 0.25. Ha, macam mana ni? Okay, macam ni, macam mana ni? Maksudnya, kalau yang sekarang ni, kalau sebelum ni kita kita dah ada nilai macam ni kan? Z greater than 3.33. Sekarang ni kita cuma dapat Z greater than A tapi dia bagi jawapan dalam bentuk 0.25. Hmm. Okay, 0.25. Jadi dalam kes ni bila soalan macam ni kita hanya boleh tengok pada statistical table saja, Tak boleh tengok pada calculator. Kalau calculator tu bila kita nak find the probability. Tapi dalam kes ni kita nak find the value find the value for this probability. Okay, jadi kalau dalam kes ni kita boleh refer pada statistical table. Okay, kalau P Z greater than A equal 0.25. Okay, kita pun tengoklah pada statistical table. Tadi 0.25. Okay, sekarang ni kita tengok 0.25 tu kita kena kenal pasti dalam table ni. Okay, kita pun cari nilai 0.25. Mana Okey, kalau dalam kes ni dekat area ni lah. Okey, 0.2546, 0.2514. Lepas tu ada lagi? 0.24, tak ada dah. Maksudnya 0.25 tak ada. Jadi kita kena pilih antara value ni lah. Yang ni sahaja. 0.2578, 0.2546, 0.2514. Jadi di antara tiga value ni yang ada 0.25 ni. Kita kena pilih nilai yang paling hampir dengan 0.25. Okey, dalam kes ni yang paling hampir adalah 0.2514. Betul? Yang paling hampir. Sebab dia beza ada 0.0014 saja lagi. Sebab dalam tadi dia minta 0.25. Okey, yang ni lah yang paling hampir. Jadi kita tengok pada 7. Lepas tu pada, -pada 0.6. Maksudnya, X value adalah 0.67. Jadi A equal jadi dalam kes ni jawapannya a bersamaan dengan 0.67. Okey, faham? Boleh? Okey, kita tengok pada example B. Okey, 0.75. Okey, z 0.75. Okey, kita pun tengok pada table 0.75. Okey. Kalau kita tengok pada table ni, 0.75 ni tak ada. Betul? Sebab nilainya paling tinggi adalah 0.5. Okay, jadi dalam kes ni, yang 0.75 tu awak kena tolak lah. Satu tolak keseluruhan semua sekali, satu tolak 0.75 awak akan dapat nilai 0.25. Okey, dapat nilai 0.25. Tapi disebabkan nilai ni lebih besar, lebih besar daripada 0.5 sebabnya paling tinggi ni lebih, paling tinggi pun 0.5 jadi akan jadi negatif. Jadi nilai akhir tu mesti jawapannya mesti negatif. Okey 0.25 tu dekat mana? Cari balik 0.25 dekat ni sama juga tak adillah kan. Jadi jawapan akhirnya akan okay, dapat negatif 0.67. Okey jadi jawapan untuk A ni akan dapat A equal negatif 0. six seven okay boleh ya okay. boleh cơ okay lepas tu kalau z không point dok paham ah dok paham sudah nào, mana dok paham eh? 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 ni mana tak paham ni mana saya tak paham ni habis mula sir. Habis mula. Okey, semula. Okey, sekarang ni dia minta kita find the probability untuk da untuk dapat nilai A. Nilai A. Sedangkan dalam table kita ada nilai yang paling tinggi pun 0.5. Uh, 0.5 yang paling tinggi dalam table pun 0.5. Tapi dalam soalan dia minta 0.75. Jadi bila kita nak dapatkan nilai 0.75 tu tak boleh. Kita pun buatlah 1 tolak 0.75 sebab sekarang ni pun dia macam bell shape lah. Kita pun tolak 1.075 kita akan dapat nilai 0.25. Okey tapi sebab kita guna, uh, sebab nilai tu lebih daripada 0.5 jadi jawapan akhir dia mesti ada negatif. Mesti negatif kalau lebih daripada 0.5. Jadi aku pun carilah nilai 0.25 dapat sini Jadi dapatlah 0.67. Jadi jawapan akhir negatif 0.67. Okey, boleh? Boleh ikut tak? Faham tak? Lah? 0.67 Okey, sebab nak cari nilai 0.75 tu tak ada Okey, boleh? Sama juga dengan uh, ah, Faham, okey, faham, okey lah ha. Okey, sama juga dengan kes-kes lain pun Sama lah step dia Okey, boleh buat exercise lah Okey, yang ni Ah uh, yang ni pun sama cuma yang ni uh, okey yang ni payah sikitlah. Kalau yang ni okey kalau yang ni samalah kalau kita nak tukar kepada Z sekarang dia minta find K. Tapi dia bagi dalam bentuk normality lah yang ada 69. Okey yang ni dia bagi kosong. Sepatutnya a uh, ni kan nilai min. Yang ni adalah nilai variance. Okey patutnya X minus dengan a uh, minus dengan mu bahagi dengan standard deviation 1. Okay. Sekarang ni bila kita dah dapat nilai tu tak ada A. Okay. A minus mu dia tak bagi. Mu tu adalah kosong bahagi dengan 1. Jadi jawapan yang dapat A. Okay. Sebab tu dah saya abaikan terus. Tapi tapi sebenarnya samalah dengan fungsi yang sebelum ni. Okay. Yang ni ha. Sama. Okay. Ni adalah nilai untuk mean. Yang ni untuk nilai varians. Okay. Sama juga dengan case ni. Okay. Kalau nak buat nak buat juga pun tak apa. Tapi sebenarnya sama ya. Jawapan akhirnya sekarang dapat A lah. Kalau dalam kes ni, dia minta awak, ok, sekali dia bagi nilai min 60. Variant 9. Ok, find K. Ok, jadi uh, Z less than K. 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 tu adalah S. K minus Ok, ya. Yeah. Oh, wow. K minus 60. Minus 60 bahagi dengan standard deviation tu berapa? 9 tak? Jadi 3. Ok, yang ni variant 9 jadi 3. Okay, jadi PZ less than K minus 30 bahagi, dengan 3 dapat untuk 0.95. Uh, 0.75. Okay, jadi untuk 0.75 tu pada mana? Macam tak adalah kes. 0.75 tak ada sebab nilai yang paling tinggi pun uh, nilai yang paling tinggi pun adalah 0.5. Okey, jadi kita pun kena tolak lah. 1 tolak 0.75 dapat 0.25. Okey, jadi tapi kena ingat jawapan akhirnya mesti a uh, yang ni tak yang ni tak perlulah yang ni. Okey, 0.25. Jadi okey sekarang ni aku boleh lah terus dapat nilai untuk kalkulator ni. K okay, tolak dengan 60 bahagi dengan 3. Okey, aku soft lah. Dapatlah formula. Dapatlah. Okey, dapat nilai dia. Okey, macam mana ya? Sekejap eh. Ya. Uh, Okey. Eh, sekejap. Ya. Yang ni 0.25 lagi. Okey, yang ni 0.25. Belum lagi. Yang ni baru Z lagi. Okey, yang ni probability. Okey, lepas tu baru kita tengok uh, ada probability untuk 0.25. Okey, probability 0.25 barulah dapat nilai 0.67. Okey, jadi barulah boleh buat K tolak 60 bahagi dengan 3 kau okay, ikut kau Jadi aku perlu dapatlah result dia berapa untuk dapat nilai K. Okey faham. Okey tapi saya rasa payah ni. Tak payahlah ni. Okey tak payah ni. Ha tak apalah. Yang ni tak payah belajar pun tak apa saya saja tunjuk ni. <laughs> final tak ada pun yang ni. Okay, final tak ada pun yang ni tak payah. Setakat tengok-tengok gini boleh lah. Okey. Nampak complicated lah pula eh. Okay, last sekali. Okay, last kali barulah comparing Z-score. Okay, sekarang ni uh, sebelum ni kita refer kepada satu mean sahajalah. Ada satu mean. Tapi dalam kes ni bila ada Z-score ni boleh jadi lebih daripada satu mean. Okay, dalam kes ni ada katalah Mira Firzah. Oh, Mira Firzah took both exam. Okay, she score 172 on the LSAT and 37 on the MCAT. Okey, jadi kita cuba dapatkan nilai Z score untuk LSAT. Okey, LSAT. Okey, LSAT kita guna formula tadi lah. Okey, sekarang ni 172. Okey, 172 tolak dengan 151 bahagi dengan standard deviation 10. Okey, jadi apa dapatlah nilai berapa? Okey, lepas tu untuk MCAT. Okey, untuk MCAT Oh dapat nilai 37 tolak dengan 25.1 bahagi dengan 6.4. Okey, jadi apa dapat nilai? Okey, antara dua ni barulah boleh buat comparison sebab dalam soalan dia minta which exam did she do relatively better on. Okey, dia nak tahu antara exam LSAT atau MSAT mana yang lagi dia perform. Mana yang Mira ni perform. Okey, jadi kalau dapat nilai probability yang lebih tinggi, menunjukkan dia lebih perform pada exam tu lah. Okay, makin tinggi nilai value probability, makin perform. Okay, itu tujuan dia. Okay, berapa awak dapat untuk LSAT? Okay, dapat 2.1. Okay, kalau yang MCAT, Okey, awak dapat nilai 1.859375. Okey, jadi antara MCAT dengan LSAT ni, LST yang paling tinggi 2.1. Okey, ini menunjukkan Mira ni, Mira Filzah ni dia perform untuk exam LSAT berbanding MCAT. Okey, itulah dia. Okey, senang ah boleh ikutlah. Okey, yang ni contoh example daripada past year lah. Yang ni baru lagi yang sem 1 2019 2020. Okey, ni contoh soalan past year exam. Okey, dia dah bagi tahu lah nilai average tu adalah mean RM110. Okey, lepas tu standard deviation RM25. Okey, sekarang ni dia nak tahu, okay, find the probability that a randomly selected customer who pays by card spend more than more than okay, P Z greater than 130 ringgit. Okey, jadi apa boleh buatlah yang ni x, yang ni x lah. X. Jadi untuk p z greater than 130 tolak min tadi 110 kan? 110. Okey, 110 bahagi dengan standard deviation 25. Okey apa dapatlah nilai dia berapa? 20 20 bahagi 25 okey 0.8 kp okay, z greater than 0.8 berapa awak dapat nilai? Okey 0.8 okey dapatlah 0.21186. Okey. Sama juga dalam kes ni pun boleh awak kena yang ni dia cari p Okey ni RM80 yang ni x. S RM100. Okey jadi awak kena buatlah step satu-satu untuk Z. 80 tolak 110 bahagi dengan 25. Okay, jadi Z. Okay, 100 ni. Okay, sama juga step macam tadi. Cuma awak kena darat dengan percentage lah. Darat dengan 100. Baru dapat persen. Okay. Yang ni pun sama. Okay, yang ni pun samalah. Okey boleh tengoklah pada soalan ni. Yang ni pun sama step dia. Yang ni uh, saya buat soalan sendiri. Ha, cuba try buat soalan. Nanti minggu depan saya bagi jawapan. Betul ke tak buat ni? Okey, minggu depan saya bagi jawapan. Okey, cuba buat awak saling soalan. Tak payah saling. Apa, ambil gambar ataupun tengok dekat YouTube nantilah. Ha, lepas tu cuba buat soalan ni. Nanti saya tanya. Siapa jawab betul eh? Saya rasa macam susah juga soalan tapi tak tahu jugalah. Boleh ke tak gini? Okey. Ada soalan? Habislah ni.